Hai, Assalamualaikum semua. Hari ni kita nak buat ukur bunyi exhaust Honda RS aftermarket guys. So dekat depan saya ni adalah nama dia mini sound meter. Ni dia punya ketepatan dia 1.5 decibel plus minus lah. Maksudnya ada beza dekat hampir 2 lah decibel. So guys, so hari ni kita nak buat berapa dia punya decibel untuk exhaust cutting standard ni guys. Okay, thank you siapa yang join untuk petang ni. Kan. Okay guys, so kita akan buat testing. So sebelum tu saya nak betulkan kamera ni guys. Okay. Okay. Nampak Nampak ke? Jelas? Okay, jelas. Okay. Siapa yang mau join dengan saya? Sebab hari ni saya nak buat secara live menggunakan measuring sensor ni. Okay, Assalamualaikum semua. So hari ni kita nak test Kita nak test dulu menggunakan measuring So benda ni kita orang beli harga dia dalam 100 lebih. Dia ada bluetooth sebenarnya. Cumanya yang ini dia punya ketepatan lebih baik sebab sebelum ni kita ada beli yang murah sikit bawah 100. So dia lari accuracy tu lebih kurang dalam 3 decibel. So tak berapa best lah, dia tak berapa nak tepat. So kita orang cari yang lagi the best. Kita orang cari yang macam ni, dia lebih tepat sebab kita dah test dah. Dia punya decibel untuk exhaust standard hampir sama. Okay. So guys, hari ni kita nak tunjuk dengan korang exhaust aftermarket. Motor dah pakai exhaust aftermarket. Okay, saya letak dulu kat sini. Thank you join. Hari ni bos, apa nama alat tu? Okey, nama alat ni adalah nama dia measuring meter, measuring sound meter nama dia. Okey. Thank you and join. Siapa yang live dengan saya ni duduk mana? Boleh tak saya nak perkenalan dulu? Okey, thank you guys. So hari ni kita nak tunjuk ni bantu share sikit sebab kita pakai exhaust aftermarket ni guys. Ni Honda RS. Siapa owner Honda RS hari ni, jom kita tengok. Kita nak buat kejap je guys. Kita nak buat dalam 15 minit. Korang boleh tanya sambil-sambil saya buat live ni, korang boleh tanya. Macam mana nak ukur pun boleh. Sebab kita akan beritahu cara nak ukur mengikut sekejap kita tunjuk dulu. Macam mana kita nak ukur ni? So kita ambil manual Kita ambil manual. Sekejap guys. Kita ada manual sebenarnya. Kita download daripada okay guys, ni kita download Kita download nampak? Boleh zoom. Okay. Ni nama dia daripada Akta Kualiti Alam Sekeliling. Akta 127. Okey, so hari ni kita nak share. Dalam ni dia bagi tahu cara-cara. Ni daripada government punya. Kita download sebab kita nak pastikan apa yang kita buat ni hampir sama. Okey, kita nak tengok lulus ke tak, sebab sekarang isunya ialah bila pakai exhaust, bila tukar exhaust lain dia kata bunyi bising. So guys, macam mana nak tahu exhaust bunyi bising, kita akan tunjuk dengan korang. Terima kasih Azrul, PJ Hafizi, KL. Siapa lagi ni? Orang Perak. Wan Penang. Bukan bunyi saja bos. Tukar exhaust standard motor lain pun depa kacau. So hari ni, ni Jabatan Alam Sekitar punya beritahu. Okay, tentang bunyi kenderaan bising. So ramainya orang komplain sebab bunyi bising. So sekarang kita nak tahulah, adakah exhaust aftermarket ni sebenarnya bising ke tidak. Okay, jom kita buka terus. Saya buka dalam, saya tengok muka surat berapa. Ni. Okey, yang ini saya dah tanda paras bunyi. Jawapan pertama, paras bunyi maksimum yang dibenarkan bagi kenderaan motor
2 roda atau 3 roda. Standard A Nampak? 125cc dan ke bawah. Paras bunyi maksimum yang dibenarkan ialah desibel dia 95 desibel. Melebihi 125cc 99 desibel. So guys, kita nak tahu motor ni pakai exhaust aftermarket. Kita nak pakai exhaust aftermarket. Kita nak try bunyi dia ikut spek. Dan kena ingat, cara nak test motor ni, dia ada cara. Saya tunjuk Okay guys, yang boleh join boleh beritahu tak korang duduk mana Korang duduk mana? Pakai motor apa? Pakai motor apa? Sambil saya share ni. Kalau dah habis live, korang boleh ke depan kan lah. Sekejap Saya dah baca dah ni. Saya dah baca habis untuk meragam motor. Kejap sebab saya nak share dengan korang, mestilah fakta yang betul. Kita tak nak main agak-agak Sekejap saya baca. Saya tengah cari. Ni dia. Nampak? Ujian pun dia ada cara. Jadual ketiga, ujian paras bunyi bagi kenderaan motor yang mempunyai 2 roda atau 3 roda. Tengok. Meter paras bunyi. Hendaklah menamati alat jenis atau mengikut penerbitan. Okey. So jawapan dekat sini kena ada guna ni check meter tadi. So next is okey. Ni kedudukan mikrofon. Tinggi mikrofon di atas paras bumi hendaklah bersamaan dengan tinggi orifis selalu keluar gas exhaust. So maksudnya kena sama dengan dia punya level tapi bagaimana tidak boleh kurang daripada 0.2 meter. Maksudnya boleh sama level tapi tak boleh terlalu tinggi lebih daripada 0.2 dan tak boleh terlalu rendah 0.2. Dia mesti ada maksimum minimum lah. Okey. Lepas tu hendaklah membentuk sudut 45 degree. Maksudnya dia tak boleh letak straight, dia kena 45 darjah. Jadi tuan tunjuk. Dan mengandungi arah aliran gas lah. Okey, so itulah dia. Okey, lepas tu syarat-syarat pengendalian enjin. Maksudnya cara-cara nak test. Syarat-syarat pengendalian enjin. Cara nak check bunyi ni, dia bukan full throttle. Kalau kita orang dah test, nanti kau boleh tengok YouTube kita orang, kita akan upload. Kita orang dah test exhaust standard motor ni bila full throttle. Kau boleh tengoklah YouTube kita orang. YouTube kita orang. Mungkin kita akan upload besok. Besok rasanya. Kita dah try exhaust standard. Kalau full throttle berapa desibel dia, okey? Kau boleh tengok Sebenarnya full throttle untuk exhaust standard, kalau kau full throttle memang lebih daripada paras bunyi yang tadi saya tunjuk tu, 99 desibel. Ni, lebih daripada bunyi ni. Exhaust standard tau, kilang. Maksudnya sebab itulah bila nak check syarat pengendalian enjin ni, pastikan korang kena ada benda ni, tunjuk dekat abang-abang, siapa-siapalah kan. Ni kita nak share information, apa yang Jabatan Alam Sekitar buat. Kita nak sama-sama. Mungkin ada di antara diorang tak tahu. Ada di antara diorang mungkin terlupa. Kan? So mungkin kadang lupalah SOP ni macam kita lah kerja. Kalau kita kerja pun kadang-kadang bukan boleh semua ingat. Sebab benda ni jarang-jarang buat. So kita nak buat ni kita tengok kan. Kelajuan enjin hendaklah distabilkan pada okey. Inilah korang faham. Dalam bahasa Inggeris, ni saya tengok bahasa Melayu saya tak berapa faham, tapi saya buka yang English version. Dia bagi tahu kalau contoh pengilang tu keluarkan contoh RS ni dia punya peak power dia 9000. Kan dia kata kalau kau pernah beli dapat pamphlet RS kan 9000. So dia kena setengah bagi 2. Pada N. Maksud contoh RPM tu peak power dia 9000 bagi 2. So masuk kena test 4000 setengah. Macam mana nak tahu ni betul tak betul? So, sekejap lagi saya tunjuk. Lepas tu, throttle hendaklah ditutup tiba-tiba. Maksudnya, bila dah pulas tu, bila nak ikut bacaan tu, tutup throttle, baru ambil bacaan dia. Bunyi bising diukur dalam tempoh pengendalian yang terdiri daripada macam inilah, yang malar. Hanya paras yang paling tinggi saja hendaklah dia rekodkan. So, inilah cara nak letak dia. Sensor dia hampir sama dengan level exhaust. Lepas tu, 45 darjah ni motor daripada bahagian atas. Okey, ni ruang dia. 3 meter daripada tepi ke depan ada luas. So macam ni, depan ni luas lah macam ni. Lagi kita akan adjust bagi depan. Okey, yang ni saya tengok 3 meter ke kurang ke 3 meter kan. So kat sini lebih kurang 2 meter lah. Okey, so macam mana pun kita dah test tempat yang luas tadi. So hari ni kita nak letak ni redup, panas sikit. Hari ni panas, saya cari tempat bawah bangunan. Okey, so guys, jom kita nak tengok. Ready? Okay, so saya nak tunjuk macam mana saya cakap tadi
RPM 9,000, 4,500. Saya tunjukkan dengan korang. Okey, jom. Jom kita. Saya tunjukkan Okey, so saya bawa handphone saya ni. Okey guys. So sebenarnya kalau untuk Honda RS, sebenarnya dekat Honda RS ni ni untuk owner Honda RS. Dekat mana guys nak tahu korang punya bunyi? Cara dia bawa seat. Dah nampak dah bang. Okey. Tengok ni, bunyi Honda ni stationary noise test information 4,500. Betul kan apa yang saya cakap tadi bahawa kilang kalau korang tengok dekat laman web Honda, dia punya peak power dia 9,000. So dia bagi dua. So dia test adalah kalau exhaust standard 80 decibel. Kan tengok. Dia ada beritahu lagi acceleration test 71 decibel. Kalau kelajuan 46 gear 4. Tu pun dia ada tunjuk juga. Kan. So hari ni korang akan dapat satu information yang baik. So macam biasa share lah. Bagi tahu kat kawan-kawan kita. Sebab kadang-kadang mungkin kawan-kawan kita kerja Jabatan Alas Sekitar ke, polis ke, polis trafik ke, JPJ. So biar dia tahu juga. Sebab mungkin dia orang terlupa kan. Kita bersangka baik. Kita sebab bila macam ni kita akan jadi salah faham. So just share saja bagi tahu kat kawan-kawan. Okey. Jom kita test. Okay, yang pertamanya bila nak test ni. Saya ukur balik lah. Saya letak balik kamera ni guys. Okay. Tengok abang kita Muhammad Firdaus Ramli. Aku tengok video dia komen. Aku tengok video hari tu Jabatan Alam Sekitar full throttle je. Allahuakbar. Bolehlah abang share video ni bagi dia orang faham. Sebab kita ada ambil pun daripada dia punya website sebenarnya. Korang boleh. Kalau nak tahu boleh. Dekat kita punya description tadi ada kita orang bagi dia punya cara nak download benda ni. Boleh tunjuklah kat dia. Okay, sebab kita pun download daripada Jabatan Alam Sekitar, iaitu dalam bahasa Inggeris dia punya website dia punya website dia DOE, iaitu Department of Environment, iaitu Jabatan Alam Sekitar lah. Korang boleh guna Okay, so guys kita mulakan. Ready? Okay, kalau ready boleh komen ready. Kalau korang dah ready, saya akan mulakan dengan buat pengukuran dulu. Okay, first bila nak ukur ni, kita ambil paling mudah lah. Okay, kita ambil yang macam ni. Okay guys, pastikan okay, itu dalam keadaan tegak. Nampak kamera? Okay, so mesti jarak dia 0.5 meter. Dia punya mikrofon ni dia mesti 0.5 meter tau. Mikrofon ni mesti 0.5 meter daripada exhaust. Contohnya exhaust ni jarak dia mesti 0.5. So jom. Iaitu kalau saya ambil, yang ni adalah 50 cm. Kalau nampak lah. Okay, so ni 50 cm. So kalau ini adalah, dia muncung arah macam ni. Okay, dia macam ni lah. Okay, muncung ni. Kalau ini 90 darjah. So kalau setengah, dia adalah 45. So kita letaklah dekat sini. Lebih kurang Nak letak rapat lagi pun tak apalah kot. Lagi bising lah. Okay, ni. Okay, dekat sikit. Okay, dekat sikit. 50 cm ataupun 0.5 meter. Okay, so jom kita test. So kalau diikutkan sini 90, ni 45 darjah lah. Okay, 45 darjah. So guys, jom kita check. Kita tengok. Okay, ready semua Kita kasih turun dulu kita punya kamera ni. Bagi abang-abang semua nampak. Saya nak abang-abang semua tahu. Kan? Bagus apa? Information yang kita share ni adalah supaya semua orang dapatlah sedikit information. Adalah kita ni apa? Okay. Kita on dulu. Kita on. Okay. Okay, so guys, boleh nampak ke? Nampak ke? Nampak ke? Saya. Nampak? Sekejap. Okay. Nampak ke guys? Meter dia. So, nampaknya kena
Cendong sini lah kan. Itu nampak. Nampak? Okey, nampak So korang nanti jadi bukti kita orang nak tengok berapa dia punya desibel paling tinggi nanti bila saya RPM pada 4,500. Okey, so sebab tadi dia dah beritahu kan dalam spek tu. So guys, so kalau nampak good. So bila nampak cantik, terima kasih siapa yang komen tu. Joy, Irwan, Yahya, siapa lagi? Noi, Yusof, terima kasih siapa yang komen. Naziliyah Nasir, Zizo Akirana. Birthday kamu baru. Okey, birthday. Okey, siapa lagi? Hafiz. So terima kasih yang komen. Okey, so kalau dah nampak saya boleh start So sekali saya nak double check betul tak ni? 0.5. Okey, betul. 0.5, jom kita test. Jom kita test. Kita ambil kunci. Kita start. Okey. So saya akan rem 4,500. Okey, 4,500 Okey, ni 5,000. Ni 4,500. Ni 4,500 lebih kurang. Dia macam terlebih ni. Okey guys, berapa korang nampak desibel tu, bagi tahu. Tolong komen berapa yang korang dapat baca. Saya tak nampak kat sini. Boleh komen siapa yang nampak tu, mana yang paling tinggi sekarang. Paling tinggi yang korang nampak berapa desibel, boleh komen. Okey guys. Ni exhaust aftermarket exhaust aftermarket. Berapa guys yang nampak kat desibel kat situ? 85.5 lagi. Siapa lagi yang paling tinggi guys? Wih, 85 senyap betul exhaust ni. 87, Cimi nampak 87. Kalau suara saya ni, oi kuat juga suara saya. 87. So paling tinggi 87. Okey, so disebabkan dia ada plus minus, kita orang akan tambahkan dalam lebih kurang 2 lah. Kalau 87 tu dia akan jadi 89. Okey, so inilah dia. So sebenarnya tak sampai 99. Itulah. Mana kertas tadi? So kalau saya try tadi 4,500 So, jom kita buka balik. Okey. Tak sampai setengah. So ini exhaust cutting standard. 8 berapa? 8.6. Okey, berapa tadi? So kalau korang tengok kat sini, yang motor melebihi 125cc, baras bunyi yang dibenarkan adalah 99. So maksudnya exhaust ni masih lagi dalam spek lah. Kan? Okey. So ini exhaust yang dalam spek. Tadi kau nampak kan, dia lebih kurang dalam 87. Kan? Okey, jom kita test lagi sekali, tapi saya bawa kamera ni ke RPM boleh? Boleh Cumanya saya tak boleh nak agak lah kan. Macam mana nak bawa? Pusing ke sana. Tapi boleh nampak ke? Cuba abang rem. Abang Syahir rem. Abang Syahir rem 4,500. Lepas tu nanti kamera saya bawa ke sana. Okey, rem. Okey, 4,500. 4,500. Lebih-lebih sikit lah. Lebih kurang lah. Tinggi sikit, tinggi sikit. 5,000. Lima 86. Tu 5,000. Cuba 6,000, 6,000, 6,000. Okey tak 6,000? Korang nak 6,000 tak? 6,000 boleh? 6,000 okey 6,000. Ah, 8,000, 8,000. Oi. Sekejap. Stop. Dia dah ter-off. Ter-off. Okey, one more. Okey. 8,000 guys. Berapa yang korang nampak? 8,000. 8,000 berapa yang korang nampak?
Okey. Okey, maintain 4,500 pula. Maintain 4,500. Okey, kalau 4,500 korang nampak berapa nombor dia? Okey, 4,500 maintain Saya nak bawa kamera ni pergi 4,500. Betul? Okey, 4,500. Maintain maintain. Kan suara saya kuat jugalah. Bila saya cakap dia naik. Okey, boleh maintain turun. Mati enjin tu. Okey, dah senyap nampaknya suara saya kuat juga Nampak? Bila saya cakap kuat jugalah. Saya gelak pun dah 90 lah. Tengok Azrul dia kata RAM, lepas tu tutup throttle. 4,000 tutup throttle. Kita nak tengok 8,000 tadi 8,000 4,500 lepas tu tutup throttle. Okey, semua silent. Okey, start engine. One more. Betul lah, lebih kurang 86 lah. Bila tutup throttle dia naik sikit. Let's say one more. Maintain dulu, lama sikit dalam 5 saat lepas tu baru tutup. Dia naik 86. Kalau tutup throttle tu dia naik 86. Okey. Jap, siapa yang tanya ni? Itulah. Ada soalan daripada kawan kita tak? Ada soalan tak? Apa kau nak tanya? Ada soalan? Mikael Helmi, exhaust apa bos? Okey, kau nak tahu tak exhaust apa ni? Kalau nak boleh komen nak. Nanti saya baru share lah. Kalau ramai yang nak tahu, kalau kau nak tahu, saya kena slow suara balik. Kalau kau nak tahu exhaust apa, komen nak dulu. Nak tahu tak exhaust apa ni? Komen nak. Takut nanti korang saya share pula nanti ada yang tak nak tahu sibuk nanti dia marah ke apa kan. Okay, cuba dulu komen. Kalau ramai kata nak, baru boleh saya tunjuk brand apa guys. Komen dulu. Saya nak tengok ramai tak. Kalau tak ramai tak payahlah. Okey, Mikael dia komen nak. Noi Jeb nak lagi. Siapa lagi? Muhammad Faiz, overram berapa? Kalau Umar lagi bunyi kuat tapi aftermarket. Macam-macam nak share je lah. Saya tanya, kalau kau nak saya barulah share. Saya suka pada orang yang nak saja saya share. Minta maaf Tak apa kalau abang okey, layan je lah video ni. Okey, so sebab ramai yang share, saya boleh steady ready okey. So ni dia exhaust cutting standard. Okey, ni korang boleh nampak daripada belakang. Dia besar sikit. Dia besar sikit lah. Besar sikit. Okey, ni dia. Dia ada sensor depan ni. Okey. Okey. So depan ni dia stainless steel. Okey. Exhaust ni stainless steel. Okey, ni okey. Sebab ramai yang nak, saya share. Ni exhaust MB Performance untuk RS 150 sebab dia ada dua saiz, satu 28mm, satu lagi 32mm. So guys,
Ni exhaust. Ha, nampaknya ada lagi kuat daripada kita. Tengok bunyi blower ni kuat tak? Oi, kuat dia bunyi blower ni. Okay. So, saya dah share exhaust ni. Dia ada saiz 28 dengan 32. Dan kita orang bagi sekali, kalau beli exhaust ni dapat sekali 2 silencer. Satu yang ada stopper, lagi satu yang dia straight. So, dia bunyi kuat lagi lah. Wah. Noi Yusof, berapa mm bosku? Yang ni Syahir ni berapa mm? 32 ke? Ni 32 mm. Okay, motor ni standard tapi dia 32 mm. So ni exhaust apa? Ni exhaust MB Performance 28 mm. Okay. So itu sajalah untuk hari ni. So guys, itu saja ke? So ada soalan? Kalau ada soalan, kalau korang nak apa lagi, nak eksperimen lagi ni? Nak eksperimen apa? Nak eksperimen apa? Jom. Korang boleh request dalam video ni guys. Boleh request. Dalam video ni boleh request. Okay. So guys, macam biasa, siapa yang belum follow page MB Performance boleh follow. Sebab kita banyak share tentang pemotoran dekat Malaysia ni. Contohnya pasal macam mana kita nak bagi motor tahan lama. So boleh follow lah page kita. Lepas tu jangan lupa subscribe kita punya YouTube. Banyak yang kita nak share. Sebab kita nak bagi information supaya bila orang main motor ni dia ada ilmu. Sebab ramai orang main motor dia tak ada ilmu, kena tipu lah, kena dipokatak-katik kan. Kita dibuat macam-macam. Okay. So guys, boleh tanya soalan, boleh komen supaya korang boleh tahu. Tadi saya pun tak ingat korang nak suruh buat eksperimen apa lagi. Kan. Okay. Muhammad Firdaus Ramli, full throttle tengok berapa dB. Okey. Abang ni minta request full throttle. Boleh. Okey. Terima kasih kepada Muhammad Firdaus sebab komen. Nanti kalau kita ada live, boleh join, komen-komen, kita share, kita kenal. Jom. Okay guys. Kita buat lagi sekali guys. Kita nak full throttle Abang ni request full throttle. Apa lagi 1 meter kan. Saya pakai mask balik lemas dah. Lemas tadi. Tengok full throttle berapa dB. Kita tengok, kita ukur balik. Tapi kita kena ukur balik lah. Okay. Ni 90. Rapat sikit. Okay. Jauh. Jaga Saya nak pastikan dia betul-betul lah. Sekarang bunyi dia lain pula. 45 ni 45. Dia kurang lah plus minus lah. Kalau rapat lagi kuat lah, tak apa. Bagi dia kuat sikit tak apa. Jangan jauh kan kecewa pula. Okay guys, nampak Nampak ke? Sekejap guys, macam tak nampak je. Kau nampak tak dia punya nombor? Kita orang tanya ni. Respon bas, respon. Saya tak pastilah sebab dalam kamera ni macam nampak tak nampak je. Okey, nampak Nampak? Okey. So kita full throttle. Okey, setuju. Sebab motor ni standard RPM dia 10,000 cut off 11,000. Okey, jom. Okey. Okey, berapa yang kau nampak tadi? Okey, one more sebab kat sini dia boleh hold. Okey, try. Okey, one more.
Okay. Kita dah dapat bacaan. Kalau full throttle 105.8. Alamak, nampak tangan pula. 105.8. Okay, boleh mati enjin. So guys, so nampaknya kita dah share. Okay. Okay guys, kita dah share guna benda ni. Tadi kita test 105.8 dan tu bila full throttle lah. Maksudnya kerajaan meletakkan 99. So dia dah lebih lah kalau full throttle. Tapi macam mana pun nak test bunyi motor ni, dia kena setengah daripada RPM. Okay, setengah daripada RPM. So tu sajalah kot untuk hari ni. So guys, jangan lupa share supaya bagi tahu kat kawan kita ataupun anggota ke, mungkin kita ada kawan-kawan anggota, so biar dia orang dapat information yang kita share ni supaya sama-sama kita bertolak ansur. Okay, bertolak ansur lah, sebab mungkin kita ada kelemahan juga, mereka pun ada kelemahan, so sama-sama improve untuk negara Malaysia. So jumpa lagi pada esok. Kita ada buat live lagi pasal exhaust standard, berapa exhaust standard bila full throttle, dia punya decibel, tapi secara live. Okay, jangan lupa besok pukul 4 juga, pukul 4, so hari Jumaat pukul 4. So guys, bye bye, assalamualaikum, jumpa lagi.